Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukranillah pagi ini kita dapat meneruskan siri kuliah tadabbur tematik, iaitu berdasarkan kepada buku yang bertema Hidup Mengabdi Hidup Berbakti. Tuan-tuan dan puan yang memiliki buku ini, sila buka di halaman 249. Dalam kuliah yang lalu saya telah menyebut bahawa Allah telah menyediakan satu kemudahan kepada kita dalam bab-bab ibadah ini. Lihat satu ciri ibadah dalam Islam ini, ibadahnya tidak memberatkan. Ini kena faham. Ibadah tidak memberatkan maksudnya sehingga ia menyusahkan. Tidak berlaku. Ya. Ibadah, ada sebahagian ibadah, ada sedikit kesusahan. Itu ada ciri dia juga. Ya. Sebab itu ibadah contoh puasa, haji. Dia ada ciri-ciri sedikit kesusahan. Yang itu memang menjadi ciri ibadah kerana Allah ingin melihat sejauh manakah kita orang-orang yang beriman ini sanggup melaksanakan semua perintah ibadah itu dengan memberikan sedikit pengorbanan. Di situ memang ada. Tetapi yang perlu kita faham bahawa semua ibadah dalam Islam ini tidak memberat, menyusahkan. Kalau nak lihat ni, lihatlah kepada orang-orang yang beragama lain. Bagaimana mereka melakukan ritual-ritual ibadah mereka. Ada kala kita melihat begitu sulit, begitu sukar, membebankan. Malahan kalau kita melihat sembahyang mereka. Mereka menyembah Tuhan-Tuhan mereka itu setiap hari perlu diberi makanan, diberikan sajian-sajian. Kan itu merupakan satu beban kerana ia melibatkan kos perbelanjaan. Bukan sedikit, ya, yang akhirnya dibazirkan melalui perbuatan mereka menyajikan makanan untuk Tuhan-Tuhan mereka. Sedangkan mereka pun tahu bahawa sembahan-sembahan mereka itu bukanlah makhluk yang makan, minum seperti kita. Tetapi anehnya, kita melihat orang-orang kafir masih meneruskan aktiviti kepercayaan yang pada kita lah satu kepercayaan yang sangat karut. Melambangkan kejahilan. Dah tahu dah patung-patung itu kaku, tidak mampu, tak makan, tak minum, tapi masih diberi sajian, diberi makan. Sebenarnya ia adalah satu beban. Ya, satu beban. Jadi itulah kita melihat amalan-amalan ritual agama-agama lain itu kebanyakannya adalah menyusahkan, membebankan. Di situlah baru kita akan lihat bahawa dalam Islam ibadah-ibadah yang Allah tetapkan kepada kita tidak menggambarkan unsur-unsur kesusahan, bebanan seperti yang saya ceritakan tadi. Malahan kita melihat dalam keadaan-keadaan tertentu, Islam menyediakan apa yang disebut rukhsah, satu kemudahan. Contohnya dalam bab salat. Kita dimudahkan dengan adanya keizinan untuk mengumpulkan jamak dan juga memendekkan qasar pada ibadah salat. Demikian juga kalau kita melihat haji, walaupun ia ibadah yang wajib tetapi kewajipannya bersyarat. Bersyarat kepada keupayaan kita menyediakan kemudahan untuk perjalanan. Itu satu contoh
bahawa Allah tidak membebankan kita. Itulah yang disebutkan oleh Allah di dalam surah Baqarah ayat 286. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan seseorang melainkan mengikut kadar upayanya. Jadi di situlah kita melihat keadilan, ya, ibadah yang diperintahkan kepada kita umat Islam melaksanakannya tidak ada beban. Ya. Walaupun begitu kita kena melihat mungkin apa yang Allah sebut tentang beratnya solat itu ia melibatkan bukan bebanan dari segi zahiriah kita, tetapi beratnya solat itu ia ada kaitan dengan keupayaan minda kita, fikiran kita, keupayaan hati kita. Sebab solat ini kalau tak dibiasakan memanglah ia menjadi sesuatu yang berat, walaupun amalannya sederhana, mudah, memakan waktu yang ringkas, ya. Tetapi ramai orang yang tak melaksanakan solat kerana mereka merasakan beratnya itu. Jadi berat itu, in bracket berat itu maknanya berkait dengan kesan-kesan pada jiwa atau psikologi manusia. Bukan berat dari segi beban kita nak melaksanakan, tidak. Sebab solat itu ketika mana kita mampu berdiri, kita digalakkan berdiri. Tetapi ketika tidak mampu, kita dibenarkan solat dalam keadaan duduk. Atau malah sehingga kita dibenarkan bersolat dalam keadaan berbaring. Jadi itulah kemudahan-kemudahan dipanggil rukhsah yang ada di dalam ibadah. Mari kita melihat dari sudut, maknanya ibadah-ibadah itu dalam sebutan lain disebut sebagai, secara umumnya disebut sebagai amal soleh. Jadi amal-amal soleh ini melibatkan apa saja yang dipanggil tindak tanduk kita dalam hidup ini, aktiviti kita dalam hidup ini yang kita lakukan dengan benar sesuai dengan kehendak Allah dan Rasul, maka ia dinilai sebagai amalan soleh. Ya. Jadi itu kena faham dengan seluas-luasnya. Contoh kebiasaan kita dalam hidup ini bersosial. Maknanya kita bertemu dengan orang lain, kita berkomunikasi dengan orang, berbual, berbincang, bermuafakat, saling tolong menolong, ya, untuk kerja-kerja kebaikan. Jadi semua ini ada nilai ibadah. Itu kena faham. Dalam Islam ni Allah bagi nilai ibadah selama mana kita melakukan itu dengan benar. Contohnya ada ayat yang menyebut supaya kita ini saling tolong menolong dalam kerja-kerja kebajikan, kerja-kerja kebaikan. Kita digalak tolong menolong, tetapi tidak dalam hal-hal yang memudaratkan ataupun dalam hal-hal yang merosakkan. Kena faham. Jadi ini bergantung kepada nilai ini bergantung kepada amalan itu. Selama mana amalan itu adalah sesuai dengan kehendak Allah, iaitulah tolong menolong dalam hal-hal kebajikan, ya. Tolong menolong dalam hal-hal untuk mengeratkan silaturahim, untuk merapatkan hubungan sesama kita, maka ia ada nilai ibadah di dalamnya. Sebab itulah di dalam kita bersosial, kita ada cara, ada panduan yang disebutkan oleh banyak hadis-hadis tentangnya. Tata cara kita nak bergaul dengan orang yang dekat dengan kita, qarib, maknanya qurba, orang-orang yang dekat dengan kita itulah ahli keluarga kita, saudara mara kita yang dekat, dan juga yang jauh. Kemudian ada pula hubungan kita dengan jiran tetangga. Jadi jiran tetangga ini ada hak. Selama mana kita melaksanakan hak-hak itu, kita bersosial dengan mereka dengan niat mentaati perintah Allah, maka ia menjadi ibadah. Ada nilai-nilai
ibadah di dalamnya. Jadi itulah. Dan juga contoh kita dalam masyarakat. Kita ada tanggungjawab. Ingat mengingatkan. Yang itu disebut di dalam suratul Asr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Jadi orang-orang yang selamat dari kerugian masa itu, termasuk antaranya selain daripada orang yang beriman, beramal soleh, mereka saling ingat mengingatkan, nasihat menasihati dengan kebenaran. Nasihat menasihati dengan kesabaran. Jadi sebab itu ketika kita bergaul dengan masyarakat, kita mendidik mereka dengan memberi tazkirah, dengan memberi peringatan, membetulkan nahi mungkar, mencegah masyarakat dari kemungkaran. Itu merupakan perintah Allah. Jadi dengan sudah pasti ia mengandungi nilai-nilai ibadah yang mana ada ganjarannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu amalan besar yang disebut oleh Al-Quran ialah infak. Mari kita membaca ayat penting tentang infak ini disebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 261. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء Wallahu wasi'un alim. Perbandingan orang-orang yang membelanjakan harta mereka di jalan Allah seumpama sebiji benih. Sebiji benih bila ditanam menumbuhkan 7 tangkai. Dan pada setiap tangkai ada 100 biji benih. Allah akan melipat gandakan ganjaran kepada sesiapa yang dikehendakinya dan Allah maha luas rahmat kurnianya lagi meliputi ilmu pengetahuannya. Ayat ini nak menjelaskan betapa besarnya ganjaran yang Allah sediakan kepada orang-orang yang berinfak. Jadi dia diumpamakan. Ini ayat-ayat tashbih. Ya, dalam Al-Mubalaghah disebut tashbih. Perbandingan. Allah bandingkan amalan infak itu seumpama 1 biji benih. Bayangkan. Sebiji benih, kemudian bila ditanam, dia menumbuhkan 7 tangkai, di mana pada setiap tangkai ada 100 biji. Ketika kita nak membandingkan nilai, makna ganjaran ini, disitulah kita melihat betapa besarnya. Namun begitu, tuan-tuan dan puan-puan, ingat, ketika Allah mendatang suatu ayat dalam bentuk masal ataupun perumpamaan, perbandingan, maka Allah hendak kita berfikir. Jadi nak memaham ayat ini kena tahu matematik dia. Baru dapat apa sebenarnya Allah nak sampaikan. Ya? Allah sebut 1 biji menghasilkan 7. 7 menghasilkan 100. Maksudnya 1 kali 7. 7 kali 100, 700. Akhirnya dari 1 biji yang kita tanam, melahirkan 700 hasil. Kemudian Allah sebut pula, Allah menggandakan lagi. Maknanya 700 kali ganda itu adalah ganjaran asas kepada infak. Tapi kalau infak tu kita bagi dengan ketika lebih takwa kita, maka mungkin tidak mungkin sebab Allah dah sebut dia akan menggandakan lagi. Maknanya kadar 700 itu adalah kadar minima untuk setiap kerja-kerja infak yang kita laksanakan. Masya Allah, besar. Jadi setakat itu dulu kuliah kita. InsyaAllah saya akan buatkan catatan. Dan penjelasan-penjelasan tentang ini saya akan sambung dalam kuliah yang akan datang.
Karena itu insya-Allah kita bertemu lagi pada besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.